Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh dan salam sejahtera saya ingin ucapkan kepada semua para pendengar setia Radio Anur An yang saya kasihi sekalian Terlebih dahulu izinkan saya uh, mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada Radio Anur An kerana menjemput kita pada petang ini untuk sesi slot yang istimewa dengan tajuk Rumah Pertama Impian atau Mimpi Ngeri Tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih selian pada hari ini pasaran hartanah atau pembangunan di negeri Johor ini berkembang yang sangat pesat sebagai cendawan tumbuh selepas hujan. Ini sedikit sebanyak memberi peluang kepada semua rakyat negeri Johor untuk memiliki rumah pertama idaman mereka. Jadi pasukan ataupun uh, kerajaan negeri di bawah pimpinan yang amat berhormat Datuk On Hafiz Ghazi bersama pasukan yang komited dalam merealisasikan impian uh, semua rakyat Johor untuk memiliki rumah pertama mereka. Okey tuan-tuan, ini dapat kita lihat projek-projek seperti Rumah Mampu Milik Johor RMMJ dan juga Rumah Impian Bangsa Johor RABJ. Kesemua projek yang saya nyatakan sebentar tadi adalah di bawah Kawal Selia Perbadanan Kemajuan Perumahan Negeri Johor PKPJ. Jadi dengan kesempatan yang saya ada ini, saya ingin menjemput uh, semua pendengar Radio Anus sekalian untuk melayari Laman sesawangan mereka iaitu sistem perumahan Johor iaitu irumah.johor.gov.my untuk mengikuti perkembangan ataupun senarai-senarai projek yang sedia ada. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih sekalian membeli rumah pertama ini merupakan satu langkah yang amat besar dalam hidup kita tak kisahlah kita beli rumah direct terus daripada orang lain ataupun kita panggil stop sale maupun rumah baru kita beli terus daripada pemaju jadi pada hari ini saya akan kongsikan beberapa tips untuk anda semua sebelum kita membeli rumah pertama khusus untuk pembelian rumah direct terus daripada pemaju Okey tuan-tuan dan puan-puan untuk perkara pertama yang kita perlu tahu adalah kita kena kenal siapa kita punya pemaju jadi tuan-tuan dan puan-puan, kita perlu pastikan pemaju bagi projek perumahan tersebut adalah berdaftar dan berlesen. Jadi untuk pengetahuan semua, semua pemaju yang ada di dalam Malaysia ini sebelum mereka melakukan uh, projek perumahan perlu berdaftar terus daripada dengan Kementerian Perumahan dan Kerajaan Negeri, Kerajaan Tempatan KPKT. Jadi kiranya untuk memulakan satu projek, pemaju perlu ada satu lesen yang sah dan kuasa dan juga mempunyai permit iklan dan jualan. Jadi pemaju perlu mematuhi segala terma dan prasyarat yang telah digariskan oleh pihak KPKT itu sendiri supaya mereka boleh deliver satu projek yang telah diluluskan oleh pihak KPKT. Jika gagal, pihak pemaju itu akan disenarai hitamkan oleh pihak KPKT dan seterusnya kita sebagai pembeli baru boleh berjaya jaga ataupun berwaspada dengan senarai hitam yang dikeluarkan oleh pihak KPKT itu sendiri. Okey tuan-tuan dan puan-puan seterusnya untuk perkara kedua sebelum uh, Setelah kita telah memilih rumah mana yang kita mahu Kita akan menandatangani satu perjanjian yang dikenali sebagai perjanjian jual beli Ataupun sale purchase agreement dengan pihak pembaju itu sendiri Jadi untuk uh, terma dan syarat yang termaktub dalam sale purchase agreement tersebut terlalu banyak jadi saya akan gariskan mana-mana uh, perkara yang penting yang perlu kita sebagai pembeli baru perlu tahu semasa beli rumah yang pertama. Yang pertamanya adalah berkenaan dengan harga jual beli rumah tersebut. Jadi kita kena pastikan setelah kita setuju untuk membeli rumah bagi sesuatu projek itu, kita kena pastikan dalam perjanjian jual beli itu ada juga dia punya harga yang sama seperti yang kita setuju yang keduanya berkenaan dengan penyerahan pemilikan kosong ataupun dalam bahasa Inggerisnya vacant position dalam bahasa marhini atau bahasa mudahnya adalah berkenaan bila kita sebagai pembeli baru untuk dapat kunci rumah tersebut jadi perkara ini adalah bergantung kepada jenis rumah yang kita beli sebagai contoh jika kita beli rumah yang berasaskan landed seperti rumah teres, rumah bandar ataupun rumah Banglo. Jadi tempoh masa untuk satu pemaju itu beri kunci ataupun beri pemilikan kosong kepada semua pembeli yang ada adalah selama tempoh masa 2 tahun ataupun 24 bulan. Berbeza jika kita beli rumah yang berserata ataupun bertingkat seperti apartment ataupun kondominium, tempoh masa yang diberikan untuk pemaju beri kunci adalah selama 3 tahun ataupun 36 bulan. Okey, yang seterusnya berkaitan dengan perkara-perkara penting yang perlu kalian tahu adalah berkaitan dengan jaminan ataupun waranti. So bagi jaminan ataupun waranti yang telah sedia ada dalam uh, sale agreement tersebut uh, untuk kedua-dua jenis rumah ataupun rumah landed ataupun rumah serata, Uh, kita sebagai pembeli baru akan enjoy uh, dia punya waranti selama masa 2 tahun. Jadi apa-apa yang berkenaan dengan kemahiran kerja ataupun bila-bila kita masuk rumah tu ada kerosakan ataupun dan sebagainya yang tidak ikut spek yang telah diluluskan oleh pihak berkuasa tempatan, kita boleh meminta untuk pemaju untuk betulkanlah uh, rumah tersebut as long as masih dalam tempoh masa waranti tersebut iaitu 2 tahun ok seterusnya kita akan berbincangkan tentang kos-kos yang terlibat bagi urusan pembelian jual beli rumah yang pertama jadi sebagaimana yang kita tahu termasuk anda semua dan juga saya sendiri kalau hendak beli rumah ni memang kita akan geleng kepala sedikit lah sebab kita akan kos-kos yang terlibat tu amat besar dan kita perlukan perancangan yang panjang untuk membuat simpanan dan kita punya kewangan lah. Jadi yang pertamanya kita perlu sediakan 10% deposit. Sebagai contoh harga rumah RM300,000 dan 10% deposit tersebut adalah sebanyak RM30,000. Jadi lain-lain adalah berkaitan dengan pembayaran yuran guaman. Jadi yuran guaman ini adalah bayar kepada syarikat guaman yang telah menguruskan perjanjian jual beli tersebut serta juga dokumen perjanjian uh, pinjaman bank. Jadi, uh, harga yuran guaman bagi urusan tersebut adalah mengikut harga jual beli rumah dan juga berapa jumlah pinjaman bayaran yang telah diluluskan oleh pihak bank. Selain daripada itu, uh, pembayaran duti stamp juga terkait juga dengan pembayaran yuran guaman di mana yuran duti stamp akan dikenakan oleh pihak lembaga hasil dalam negeri ataupun agency bagi mana-mana proses aa, yang melibatkan urusan beli rumah seperti aa, pindah milik dan juga pinjaman. Jadi itu pun sama juga seperti jurang guaman biasa dia akan mengikut aa, berapa harga jual beli rumah dan berapa harga pinjaman yang telah diluluskan oleh pihak bank. ok akhir sekali sebelum aa, saya mengundurkan diri saya akan kongsikan beberapa kelebihan ataupun kekurangan jika kita beli rumah terus daripada pemaju dan kita semua maklum ataupun tuan-tuan uh, dan puan-puan maklum yang di mana kelemahan bila kita beli rumah terus daripada projek ini tak lain tak bukan jika projek itu terbengkalai dan sebagainya jadi saya ini ingin meng-highlightkan dia punya kelebihan lah so yang pertamanya kelebihannya adalah jika banyak projek yang ditawarkan oleh pemaju ini mengeluarkan tawaran-tawaran uh, seperti yuran uh, guaman, yuran duty stamp dan sebagainya ditanggung sepenuhnya oleh pihak pemaju. Jadi ini sedikit sebanyak uh, boleh memudahkan kepada mereka-mereka yang ingin membeli rumah tanpa memikirkan apa menyediakan kos-kos uh, yang ada yang seperti mana yang kita bincang sebentar tadi. Jadi ini sebenarnya memang tips lah. Jadi kita perlu pilih projek-projek yang menyediakan tawaran-tawaran seperti ini. Seterusnya adalah berkenaan dengan defect liability period tadi ataupun jaminan kerosakan selama 2 tahun. As long as kita sebagai pembeli baru tidak membuat apa-apa renovasi tempoh masa tersebut, kita boleh meminta pemaju untuk repair semula atau membaiki semula segala kerosakan yang ada yang nyata seperti defect dan sebagainya lah. Jadi uh, saya rasa benda ini memang adalah peluang yang terbesar ataupun yang peluang yang perlu kita ambil jika kita beli rumah terus daripada pemaju. Saudara-saudari yang saya kasihi sekalian, uh, membeli rumah pertama kali ini merupakan satu pelaburan yang masa yang panjang. Rancang dengan bijak, fahami proses dan jangan lupa untuk bertanya. Semoga impian anda untuk memiliki rumah pada masa akan datang tercapai insya-Allah. Akhir kata, saya tutup sesi ini dengan serangkap pantun. Rumah dibina atas harapan, dinding tersusun bumbung sempurna, rancang dan beli dengan pertimbangan, moga rumah jadi syurga dunia. Semoga sesi ini memberi manfaat kepada anda semua, dapat sesuatu. Sekian terima kasih kerana sudi mendengar bersama saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.